Bila aku tahu aku nak mati, tak ada guna lagi duit yang banyak. Baru aku sedar jam yang bernilai RM30 sama je sebenarnya dengan jam yang RM3,000 pun. Menunjukkan waktu yang sama. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ ملاكا لجانبة شأن أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى اله واصحابه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل واهدنا الى صراطك المستقيم ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بالخير ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم Amin amma ba'du Alhamdulillah Semua Alhamdulillah Tama-tama dan selamanya syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Malam ni dengan izin Allah Allah masih panjangkan umur kita Dalam keadaan Allah masih kurniakan kita iman dan juga Islam Mudah-mudahan nikmat iman dan juga nikmat Islam itu dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sampailah satu masa Maukah ke tak maukah ke kita pasti akan merasai dan melaluinya iaitu hari kematian kita sendiri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengekalkan iman dan Islam Sampailah kita meninggalkan dunia ini. Amin Ya Rabbal Alamin. Yang saya muliakan, Tuan Imam seterusnya barisan pengurusan Masjid Al-Muhajirin, Bandar Seberang Jaya. Muslimin, Muslimat, Muminin, Muminat, Tuan-Tuan Guru, wali, Wa Ulama. Ustaz-ustaz, Ustazah-ustazah dan tak lupa juga kepada rakan media saudara Nal dan juga Zairul daripada Kalam Ilmu Studio dan penonton Ilmu Studio. Mudah-mudahan keberadaan kita dalam rumah Allah pada malam ini diambil timbangan amal kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tuan-tuan jangan lupa niat i'tikaf, duk lelok sandak-sandak lelok. Noh. Niat dulu. Nawaitul i'tikafi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Takut saya kita lah jawab no, lena lagi ni. No, niat dulu saya siap, siap. Baik, muslimin, muslimat, rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita akan sambung pengajian 40 hadis pilihan pada muka surat yang ke-34. Tajuk yang ke-8, muka surat yang ke-34. iaitu berkenaan dengan orang yang bijak kebetulan hari ini pula hari pengumuman peperiksaan SPM noh, maka ramailah di kalangan-kalangan kita yang hari ini kok mana pun update status semua pasal SPM jelah ada yang keputusan bagoi, ada yang keputusan sederhana, ada yang keputusan kurang baik. Tuan, tuan kalau kita tengok bagaimana reaksi ataupun tingkah laku orang yang dapat keputusan yang baik. Semuanya akan memaparkan di media-media sosial. Sama ada Facebook ke, Instagram ke, Twitter ke, ada yang sampai TikTok yang mak dia perincikan satu-satu. Tak cukup dengan slip periksa, mak dia tulis lagi subjek subjek. Begitu terujanya seorang mamak dan ayah untuk nak khabarkan anak dia cemerlang SPM. Dan ada juga sebaliknya. Dia aku pesan tak apa nak cantik. Jadi tak bubuh lah. Cuma apa yang kita boleh ambil daripada pengajaran yang Allah Ta'ala ajak. Bagaimana berbahagianya kita apabila kita bersusah payah kemudiannya bila di hari perhitungan hari keputusan kita mendapat keputusan yang cemerlang sesuai dengan apa yang kita usahakan. Masa tu tak guna lagi lah nak rintihan ke nak tangisan dan sebagainya. Dan ianya bertepatan dengan apa yang Allah Ta'ala doa ajak kita ni sampai satu hari nanti yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim hari yang tak ada lagi manfaat bagi harta benda dan juga anak-anak melainkan orang yang datang kepada Allah dalam keadaan hati yang sejahtera seronok mudah-mudahan keseronokan itu tuan-tuan kita dapat rasai ketika mana kita mengambil kitab amalan kita di akhirat dengan tangan kanan Mudah-mudahan timbangan amal kebaikan kita lepas mati nanti di masyar dengan beratnya timbangan di sebelah kanan. Bukannya di sebelah kiri. Terak keputusan SPM pun ramai dah seronok tak sangka. Seronok. Yalah bersusah payah tuition, kelas dan sebagainya. Tengok-tengok result baik lagi seronok. Macam kita. Amalan dengan puasanya, dengan sedekahnya, dengan amalan-amalan sunatnya. Dan tak tahu bila janti di akhirat, Allah bagi kita amalan dengan tangan kanan, alangkah bahagianya kita. Sebab, kita tak tahu tuan-tuan, di akhirat sana nanti, kita tak tahu macam mana amalan kita. Apa maksud dia? Kita tidak ada satu indikator yang menentukan adakah amalan kita diterima maupun tidak. Tak ada. Tak ada indikator. Sebab tu kita kena terus menerus melakukan amal ibadah. Sama dengan doa. Kadang-kadang Allah sengaja tak bagi makbul doa. Supaya kita terus menerus minta. Amalan tak tahu. Diterima maupun tidak. Supaya kita terus menerus melakukan amalan. Kan takutnya apa? Takut bila kita dah tahu diterima. Kita cepat puas hati. Satu lagi jangan berasa sopa Allah Ta'ala confirm terima amalan kita. Hak tu tak boleh. Bila kita ada perasaan lagu tu, nanti kita banyak angan-angan. Kita berasa kita yang paling bagus, kita rasa kita yang paling kuat ibadah, kita rasa kita yang paling alim. Jadi sebab itu Allah rahsiakan adakah amalan kita diterima mahupun tidak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tahniahlah diucapkan kepada adik-adik yang berjaya. Bagi adik-adik yang tak berjaya, usaha lagi. SPM ni bukannya peperiksaan terakhir. Banyak lagi peperiksaan selepas ni. Adanya sijil tinggi, diploma, ijazah, master, PhD. Dan juga aplikasikan benda-benda yang kita belajar dalam kehidupan harian. Itu yang paling utama. Mengaji ni kalau pandai tak ada apa nak kita aplikasikan benda yang kita mengaji tak guna. Ada ilmu tanpa amal tak guna. Ibadat pokok yang tidak berbuah. Al ilmu bila amal kasajar bila samar. Ilmu yang tidak diamal bagaikan pokok yang tidak berbuah. Kan? Satu lagi yang pentingnya iaitu adab kita takut kita tergolong dalam golongan yang Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala sebut antara faktor penyebab manusia boleh jadi sombong dan berlagak ni nombor satu apa dah? ilmu bila dia dapat keputusan yang baik, dia mula bangga diri, dia berasa kemah dia tengok orang pun nampak macam semua bodoh belaka, dia seorang yang paling cerdik, dia seorang yang paling pandai lalah orang tegur apa pun semua tak boleh, termasuk Tok Mufti tegur pun dia kata balik ke Tok Mufti ha, sebab dia berasa dia pandai tu contoh tonton. jadi Alhamdulillah yang mana Allah Ta'ala rezekikan keputusan yang baik. Yang tak baik, usaha lagi. Ingat, tuntun ilmu ni minal mahdi ilal lahdi. Daripada buayan sampailah ke liang lahat. <coughs> Dia tak ada hak pencin. Kalau baca kerja ada hak pencin. Sampai umur sekian-sekian kena pencin. Hang mau ke, hang tak mau ke. Badan kerajaan 60 orang kena berhenti. Walaupun hang rasa hang kuat lagi. Walaupun hang kata anak-anak dah -anak kecil lagi, kena berhenti. Tapi mengaji dan menuntut ilmu ni satu benda yang kita tak boleh berhenti. Teruslah menuntut ilmu. Sampailah kita masuk ke liang lahat yang tu. Mudah-mudahan dengan kita menuntut ilmu, kita menjadi orang yang bijak. Orang yang bijak, kemudiannya kita dapat beramal dengan ilmu yang kita ada. Mudah-mudahan diguna pakai dalam kehidupan seharian dan kemudiannya benda tu nanti akan diambil timbangan selepas mana mati. Hak mati yang penting pun tuan, tuan. No? Yang mati kita ni bukannya takut mati. Kita takut alam selepas kematian. Tak tahu tuan, -tuan macam mana nasib kita dan sekarang kita berada pada zaman ataupun masa al-mautu faj'ah. Kematian yang mengejut pagi duk sembang dengan kita sampai petang dia meninggal tengah semayang duk sihat-sihat elok tiba-tiba kena heart attack sakit jantung walaupun tak ada sejarah sakit jantung pun nah abang apa itu zaman akhir zaman al maut faj'ah kematian yang datang secara mengejut baik kita tengok pada hadis pada muka surat yang ke-34 yang diceritakan oleh Syaddad sahabat Nabi yang bernama Syaddad bin Aus عن شداد بن عوس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من تبع نفسه هو ها وتمنى على الله الاماني daripada syadat syadat dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda siapakah orang yang bijak nabi kata al kayis iaitu orang yang bijak itu adalah orang yang mandana nafsah yang boleh kontrol kawal hawa nafsu wa amila lima ba'dal maut kemudian beramal dengan untuk kehidupan sesudah mana mati wal ajizu orang yang lemah tu macam mana pula man tabaa nafsah orang yang ikut hawa nafsu huwa wa wa tamanna 'ala Allah amani dalah ikut hawa nafsu kemudian dia banyak berangan berangan kepada Allah dia duk berangan. Tak semayang tapi berangan nak syurga. Ha, lagu tu kita masuk. Baik. Selalunya bab ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan saya kalau khutbah di masjid mana-mana. Selalunya saya akan sentuh benda ni lah. Kalau khutbah saya akan sentuh. Jadilah kita orang yang kais, orang yang cerdik. Kenapa? Bila kita tahu satu hari nanti, kok mana pun kita pasti mati. Maka kita melakukan persiapan untuk menghadapi kematian. Kita tahu kok mana pun kita pasti tinggalkan atas muka bumi ini. Hang mau kau, tak mau kau, mesti kena tinggal. Walaupun atas muka bumi ini, gaji hang dok ada RM500,000 setahun. Walaupun hang dok ada rumah sewa 10 biji, kereta 15 biji, Ofis dua ada dua tiga biji. Perniagaan berjuta-juta. Walaupun macam tu punya hang ada. Mati tetap hang kena tinggal. Jadi buatlah persiapan untuk menghadapi alam yang kita akan tinggalkan nanti. Dan kita akan menuju alam yang baru tu. Yang tu orang yang cerdik. Rugi tuan-tuan. Kalau cakap kasar sikit marah. Kan bodohlah kita. Kita tahu suatu hari kita mati, tiba-tiba kita buat tak tahu. Kita buat tak Nak semayang? Biar, biar tak semayang. Tak apa, Allah Ta'ala kan maha pengampun. Ha, mudah. Tu yang dikata apa? Huwa ha wa tamanna ala Allahi amani. Duk berangan Allah Ta'ala maha pengampun. Tak apa. Tak semayang pun tak apa. Tak bayar-bayar zakat pun tak apa. Kan kita minta maaf syifa nanti masuk ke syurga. Nampak? Nampak. Jadi jadilah orang yang cerdik yang mana orang yang dapat menimbang dengan adil dan wajar untuk kepentingan dirinya. Tonton tengok huraian tu. Dengan sebab itu dikatakan bahawa orang yang berakal itu dapat menguasainya daripada nafsu syahwat. Tonton dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut salasun muhlikatun. Hadis ni sangat popular kalau tonton duk dengar radio ke Dua dengan ustaz -ustaz duduk dengar ustaz-ustaz ceramah ni mesti dah duduk dengar dah benda ni. Tiga perkara yang akan merosakkan dan membinasakan. Thalathun muhlikatun. Tiga perkara yang akan merosakkan nabi kata. Yang pertama syuhum mutaq. Apa itu syuhum mutaq? Sifat tamak dan kedekut yang ditaati. Tamak dan kedekut yang ditaati akan merosakkan diri. Bila tamak bila kena kut, tuan-tuan tengok tabung pun dia meluat. Dia tengok orang minta sedekah pun dia meluat. Tengok tabung tu pun dia meluat. Tiba-tiba kena bayar zakat, lagi tak tahan. Dia rasa membebankan bagi diri dia. Sebab apa tuan-tuan? Ini -tuan? saya dah sebut dah tu di masjid. Membawa, membawa kedung eh. Saya sebut benda ni, itu di masjid membawa kedung. Tuan-tuan, kita semua ni, semua sayangkan duit. Semua sayangkan duit. Tak usah mengaku, kata, eh tak, saya tak, saya mesti beram. Semua kita sayang duit. Abang sayang duit, abang? Sayang, no? No? Ustaz sayang duit, tak? Sayang, no? Ha. Tanyalah siapa-siapa pun, siapa tak sayang duit. Semua sayang duit. Dan Allah uji kita. Allah uji kita dengan keimanan yang kita ada ter mana dengan adanya ganjaran yang hebat iaitu sedekah. Yaitu sedekah. Dan Allah uji ganjaran itu begitu hebat akan tetapi belum bisa dilihat dengan mata. Tak boleh tengok. Maka kita ada satu benda yang kita suka dan ada satu benda lagi Allah Taala kata hang buat benda tu lagi banyak hang dapat daripada hang dok ada tu. Tapi masalahnya benda yang Allah ganjarkan itu satu benda yang tak nampak. Kita berjuang, iman kita berjuang, takwa nak dapatkan takwa dan iman, kita perlu berjuang untuk yakin dengan benda yang tak nampak. Bila tak nampak tu yang jadi payah. Bila tak nampak tu yang jadi kalut. Tuan-tuan bayangkanlah kalau tujuh ratus kali ganda kalau nampak depan mata siapa nak berhenti sedekah. Abang Mai. Betul tak? Kalau betul-betul nampak depan mata Allah menzahirkan benda tu. Sanggit kita bubuh dalam tabung. Tu tabung depan tu kita bubuh sanggit Sangit keluar-keluar tak dan keluar pintu masuk tujuh dalam bank. Tak patah balikkah kita? Kalau nampak betul lagu tu masalahnya kita berjuang dengan benda yang tak nampak. Allah uji kita dengan benda yang tak nampak. Walhal Allah khabarkan dalam Quran benda tu memang pasti ada. Maka apabila sifat syuhum muta ada dalam diri dia tak peduli 700 pun dekat tujuh 700 pun yang penting dalam buik, dalam poket aku ada duit. Dalam bank aku ada duit. Ni penting lagi dunia akhirnya bagi. Mana fikir benda tu benda tak nampak. Itu yang berlaku di kalangan kita. Sebab tu Allah Taala sebut, eh Nabi sebut hadis dalam hadis tu tiga perkara yang merosakkan manusia. Yang pertama itu syuhum muta, sifat kedekut dan tamak yang ditaati. Yang kedua yang akan merosakkan manusia itu adalah wahawa muttaba'un hawa nafsu yang dituruti. Hawa nafsu yang dituruti. Nampak, tuan-tuan, orang yang cerdik, orang yang pandai adalah orang yang boleh menguasai pengaruh hawa nafsu. Nafsu syahwat. Tuan-tuan, nafsu ni satu benda yang kita kena didik dia. Kalau tak didik dia, tuan-tuan, dia didik kita. Kalau tak didik dia, dia yang didik kita. Itu hawa nafsu. Macam mana cara nak didik? Salah satu ni, macam tuan-tuan buat sekarang ni. Tuan-tuan buat sekarang ni sedang berjuang dengan hawa nafsu. Kalau ikut nafsu syahwat tuan-tuan, dia tak bagi tuan-tuan duduk kat masjid lagu ni. Dia tak daripada duduk sini, baik keluar main handset. Naik motor, pergi Tesco ke Pergi sunway kah? Daripada nak duduk sini, baik duduk shopping komplek. Sejuk pun sejuk. Kan? Enjoy pun enjoy. Tapi tuan-tuan, tuan-tuan dalam usaha mendidik hawa nafsu. Ni, cakap macam ni. Dan kita beriman dengan sabdaan Nabi. Duduk macam ni saja dapat empat benda yang kita mengaji dulu. Duduk dalam rumah Allah boleh empat benda. Dalam hadis sahih Muslim Nabi kata...

Han nak sandar-sandar nak lena-lena. Ya tikah dulu. Duduk Ustaz ambil sedikit ilmu daripada ilmu Allah yang maha lah. Tuan-tuan tahu tak? Boleh empat benda. Ini Nabi sebut. Apa yang pertama? Sakinah. Illa nazalat, illa nazalat alaihimus sakinah. Ketenangan. Kemudian rahmah. Wa rasyiat humur rahmah. Tenang ni tuan-tuan. Kita bukan nak tenang di dunia saja. Kita nak tenang dunia, alam kubur dan juga tenang di mahsyar nanti. Yang kedua, duduk di rumah Allah lagu ni tuan-tuan. Sementara lagi 20 minit nak masuk insya' Dapat rahmah. Rahmat Allah. Kunci utama nak masuk syurga Allah. Yang ketiga, didoakan oleh para malaikat ni, malaikat do doa seorang-seorang. Dan yang keempat, ni yang paling syok sekali. Bila duduk dalam rumah Allah dan dalam majlis ilmu. Hak ni paling syok nombor empat. Apa yang syok tuan-tuan? وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ Allah sebut nama seorang-seorang. Allah kenai nama seorang-seorang. Allah sebut sebut dan sebut nama seorang-seorang yang duduk dalam majlis ilmu di rumah Allah sehingga mana nama kita nama orang-orang yang duduk dalam rumah Allah dikenali oleh sekalian makhluk yang berada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan Allah sebut kot. Kita jumpa artis ke, kita jumpa contohlah satu hari. Tengah semayang-semayang Cristiano Ronaldo masuk. Tuan-tuan kena ada Cristiano Ronaldo. Ada dalam masjid tak kena Cristiano Ronaldo. Nal kena ada Cristiano Ronaldo. No? Oh mana boleh tak kena. Kan? Tanya daripada kecil sampai ketua. Siapa dia Cristiano Ronaldo? Semua orang kena. Antara pemain bola sepak yang paling berjaya lah dalam kerjaya bola sepak. Yang masih bermain walaupun umur dia 39 tahun dah ni. Gaji dia saja satu tahun 200 juta USD. 200 juta sebulan. Berapa? 6 juta. Eh, tak. 10. Ah, ha, tak tahu kira nak ya. 20 darat 12 nak bagi 20 bagi 12. Sebulan saja berapa puluh juta USD gaji dia. Tiba-tiba dia main semayang. Maghrib. Tuan-tuan, kali belakang agak-agak ada ada orang yang nak ambil gambar. Taubat lahum. Pakat berumun kat dia, selfie lah ambil gambar. Lepas ambil gambar, upload di Instagram, Twitter, Facebook, TikTok. Semua pun. Weh, aku semayang dekat tepi Cristiano. Kan? Tepi Ronaldo. Su. Saya bunyi buah belakang. S-I-U-U-U. -U. Su. Saya bunyi. Kan dia kalau raikan gue bunyi dia tu. Tuan-tuan, tu manusia. Ronaldo tu manusia. Tu pun kita seronok dah nak bergambar dengan dia. Kita rasa bangga tak sangka dah dengan dia. Boleh bergambar, boleh duduk sebelah, boleh salam. Dia. Seronok tak sangka dah. Tuan-tuan bayangkan duduk dalam rumah Allah, Allah terkuih sebut nama kita. Ada sahabat yang bernama Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Sayyidina Ubay bin Ka'ab ni tuan-tuan seorang sahabat Nabi yang satu hari Allah perintahkan kepada Nabi suruh ajak dia. Suruh ajak dia apa? Ajak Quran. Maka Nabi pun pergi jumpa Ubay. Dia kata apa? Wahai Ubay. Hari ini aku nak ajak kahang surah. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal MUSHRIKIN Surah Al-Bainah. Allah suruh aku ajak hang. Bila dia dengar lagu tu dia kata dia tanya balik Nabi. Ya Rasulullah Allah samani laka Adakah Allah Ta'ala sebut nama aku kepada kamu Ya Rasulullah Naam Nabi kata Naam Sama kali Allah sebut nama hangkat aku Bila dia dengar kata Allah sebut nama dia tuan-tuan Ubay teriak tuan Ubay teriak sebab yang menciptakannya, yang bagi rezeki katnya, yang bagi nyawa, bagi kita bernafas. Rabbul Jalalah Allah sebut nama dia. Tuan-tuan, sekarang Allah tengah sebut nama kita. Tu. Jadi, perkara sekarang ni, perkara untuk membentuk peribadi. Untuk melawan atau menguasai hawa nafsu diri. Clear? So, ini tindakan orang yang kais, orang yang bijak. Belah. Untuk apa lagu ni? Untuk dapat mardatillah, keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga kata Nabi yang akan merosakkan manusia wa i'jabul mar'i binafsih. Apa itu i'jabul mar'i binafsih? Orang yang bangga dengan diri sendiri. Hak ni takut tu yang kita sebut tadi, kita tidak ada satu indikator yang boleh menentukan amal ibadah kita diterima mahupun tidak. Tak tahu. Tak ada. So, bila tak ada ni, macam-macam boleh jadi. Ada sebagian orang, dia rasa diri dia banyak ibadah. Dia rasa diri dia hebat. Dia rasa diri dia paling alim. Maka dia pandang rendah orang lain. Walhal kita tak tahu amalan kita diterima mahupun tidak. Maka bila dia ada perasaan lagu tu, ada perasaan bangga dengan diri ni, maka dia akan timbul lagi sifat riyak. Dia timbul lagi sifat sumah. Ah. Nak bagi orang jajah cerita, nak bagi orang tengok kebaikan yang dia buat, maka perkara-perkara tersebut hanyalah satu kerugian selepas mana dia mati nanti. Yang tu. Bahaya tuan-tuan. Dan antara perkara kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, antara perkara yang boleh menyebabkan manusia bangga dengan diri salah satunya adalah ilmu ilmu tu yang kata tadi tu ambil rizal paksa kalau bagus alhamdulillah syukur pada Allah usaha lagi bagi orang yang tak berjaya dan jangan jadikan keputusan itu menyebabkan kita sombong dengan orang kita berlagak dengan orang Ingat dalam kehidupan seharian ni, adab mendahului ilmu adab mendahului ilmu. Dalam kehidupan seharian kena faham benda tu. Adab mendahului ilmu. Hang pandai macam mana pun tapi kalau kurang adab tak jadi. Tapi jadilah orang yang pandai tambah dengan adab yang baik. Itu yang terbaik. Clear? Nah, no? tuan-tuan. Baik. Kita tengok pada yang kedua. Melakukan sesuatu bagi faedah sesudah mati iaitu melaksanakan segala amalan macam tuan-tuan buat sekarang. Bukan satu benda yang mudah. No? Bukan satu benda yang mudah nak main. Sebab tuan-tuan kita yakin. Kita duduk saat dalam rumah Allah. Benda ni kita ambil pakai selepas mana kita mati nanti. Iaktikaf dalam rumah Allah bukan satu benda kecil. Eh? Dia, dia juga memerlukan satu usaha yang kuat. Sebab apa tuan-tuan? Duduk lagu ni. Setengah jam pun cemui. Betul tak? Dengar kuliah ni tuan-tuan. Cemui tak sangka dah. Tak payah kuliah. Penik lagi. Khutbah. Dengar khutbah hari Jumaat tuan-tuan. Khutbah pertama. Kalau tengok teks kita yang terbaru ni. Hari Jumaat lepas dah. Air mata ibu lah. Kan air mata mengalir. Pastikan air mata mengalir itu Yang uh, yang baiklah, Bukan yang menyedihkan. Ha, tu. Saya letak. Yang tu khutbah kedua, khutbah pertama saya buat benda lain. Tuan-tuan, tapi still kita ambil juga teks-teks tak tinggal, kena ambil juga. Khutbah, khutbah pertama standard ni kalau saya lah, style saya. Khutbah pertama 13 minit, 12 ke 13 minit. Khutbah kedua 5 minit. Paling-paling pun semua 18 minit. Dua-dua khutbah. Tuan-tuan 20 minit pun lama. Oh. 20 minit lama tak? Lama. Melainkan orang tu lena. Tak lama? Dia ha, lena-lena, dia paking-paking kat tiang, dia lena. Sedap-sedap, inna allah ya murukum min la'anti diwalik Hak tu tak lama. Tapi hak orang dengar betul-betul, ya tuan-tuan, lama 20 minit. Dia akan rasa lama. Nak timbul rasa redha tu, tuan-tuan, didik hati. Kalau tidak, tuan-tuan, duk maki kat tuan kotik ni. Dia ni duk merepek apa lah duk teh ni. Orang kalut ni nak makan lagi. Sekejap lagi dia duduk. Merepek dah duduk atas ni ayat. Ha, tak tahan. Tapi berbeza tuan-tuan. 20 minit. Hak sama kita aplikasikan di. Nasi kanak. P. Nasi kanak Suleman. 20 minit pun sanggup beratok. Sebab apa? Nak merasai ke sedapan nasi kandar. Orang panggil sur. Abang tahu tak sur tu main kat mana? Sur tu tahu sur. Sur tu main kat mana? Dia kata, ui ni sur gila ni. Sur tu datang daripada perkataan surga. Eh dah dah saya saja. Saya, saya, tu saya saya, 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 saya. Nak apa sedap gila. Macam surga. Ha, tu dia panggil sur. Nak sebut ga tak boleh. Biar betul nasi kandar dan eh, lebih lagi lain syurga, lebih daripada nasi kandang. Ambil surya, oh ni betul-betul sur ni. Surga. Kan? Tu 20 minit beratok pun orang tak kisah. Dulu bulan 12 itu, Pesta Pulau Pinang. Nak masuk beratok, beli tiket. Oi, oh, pun sikit punya orang banyak. Parking, kereta punya jauh, nala punya jauh. Tak apa. Sonok punya pasal. Itu yang kata, walaupun setengah jam duduk lagu ni. 39, dia memerlukan mujahadah. Sebab kita berlawan dengan Hawa nafsu. Kena faham tu. Sebab tu Nabi kata kepada sahabat antara jihad yang paling besar adalah jihad melawan hawa nafsu. Sebab kita faham bila kita lawan hawa nafsu, kita buat amalan yang diguna pakai sesudah mati. Yang tu. Baik. Dan Nabi kata apa lagi? Apabila mati anak Adam itu terputus semua amalan. Melainkan tiga. Sadaqatun jariah. Tadi kita ada sebut sedekah. Tengok yang Nabi sebut ni tuan-tuan, benda yang kita berjuang. Sedekah baik, bagus. Tapi kita berjuang dengan sayangnya kita dengan duit ringgit. Sedekah tu pula satu benda yang tak nampak pahala dia. Jadi yang mana beriman, okey on. Tapi yang mana sayangkan duit, hang sebut jelah mati nanti tiga amalan je yang tinggal. Yang pertama sedekah. Ha, tak apalah nanti tua baru aku sedekah. Muda-muda tak payah sedekah lagi. Nanti dah tua baru aku sedekah. Tak kalut. Jangan ya, buat kalut sangat. Lani enjoy dulu. Tukar rim kereta baru dulu. Bubuh speaker besar-besar dalam kereta dulu. Rumah sofa mahu kulit. Mana boleh kulit biasa-biasa. Enjoy. Clear. Kita berjuang. Yang kedua Nabi kata. Ilmu yang bermanfaat. Macam tuan-tuan tu sekarang. Sedang menonton ilmu yang Nabi kata banyak ganjaran dia. Dan yang ketiga iaitu anak saleh yang berdoa bagi ibu dan bapa dia. Orang yang bijak dia tok semua tu. Kok mana pun aku mati, gaji aku sekian, aku buat sikit selepas mana kematian. Saya ada contoh seorang uh, jemaah. Tak salah saya sama ada paya keladi ataupun pinan tunggai orang payah keladi atau pimpinan tunggal. Saya tak ingat salah satulah. Either one lah. Seorang cikgu kalau tak salah saya. Tuan-tuan, bila mati tuan-tuan, dia ada banyak tanah. Tanah benang dia cukup banyak. Bila mati-mati tuan-tuan, anak dia nak pergi cek nama tanah tu, semua dia dah bubuh nama madrasah-madrasah. Allahuakbar. Orang yang bijak. Dia tahu satu masa nanti dia akan mati. Dia pergi. Akan pergi. So dia buat satu saham. Sebab dia yakin Nabi kata, Iza mata ibni Adam, In qata terputusah illa min thalath. Melainkan tiga. Salah satu dia sadaqatun jariyatun. Dia buat benda tu. Sama juga dengan Steve Jobs. Steve Jobs tuan-tuan. Steve ke Steven Jobs? Steve Jobs. Steve Jobs. Tu telefon dia pun duk pakai tu buat TikTok live tu. Apple. Steve Jobs tuan-tuan, eh. -tuan. Dia mati umur 54 ke 56? Lebih kurang lah. 54 atau 56. Sebab kanser. Waktu dia di diagnose, didapati kanser tu, dia punya funding, apa dia simpanan dia, charity dia, dia ambil duit dia sumbang ke rawatan kanser. 7 billion 7 billion USD bubuh dalam tabung kebajikan kanser. Sebab apa? Dia kata apa? Bila aku tahu aku nak mati, tak ada guna lagi duit yang banyak. Baru aku sedang jam yang bernilai RM30 sama je sebenarnya dengan jam yang RM3,000 pun. Menunjukkan waktu yang sama tu ayat dia. Tu bilion eh. Tuan, tuan takkan kita nak tunggu kita dah nak mati kalau tahu macam tu tak apalah. Didapati kanser doktor bagi okey ustaz. Kalau ikut dari segi penelitian saya, kajian saya, cara macam ni ustaz. Ustaz tinggal lebih kurang 4 bulan lagi kot. lah, boleh tahu 4 bulan. Okey lah, kita boleh tahu 4 bulan. So, kita dah buat preparation. Sebab tu tuan-tuan fatubah, untung hak mana yang mati-mati kena gantung ke. Kan sebab depa ada tarikh, depa tahu depa akan mati tarikh sekian sekian sekian. Kita tak tahu. So depa dah buat preparation. Yang mana sakit depa boleh beritahu. okey ni sekian sekian rumah yang ni bagi kat dia ni, rumah dia ni bagi kat dia ni, harta yang ni setengah ni segala simpanan dalam bank ni jangan kacau semua bagi dekat Mahat Tafiz dekat Sungai Jaya tu contoh Hak ni bagi kat masjid sekian, sekian, sekian. Dia tahu. Tapi yang mau tu fajah macam mana? Mati yang mengejut. Baru dapat bonus bulan ni. Contoh. Dapat bonus. Dia kerja ASIA kan? ASIA bukan ASIA. Singapore Airline. Kan baru-baru ni Singapore Airline mengeluarkan satu kenyataan kata dapat bonus. Berapa bulan gaji tak tahu. Banyaklah bonus dia bahawa. Baru dapat bonus, keluar-keluar bank. Cek-cek dalam ikan, oh kemas. Dua ada tiga ratus ribu. Dua ratus ribu. Dua puluh ribu. Lima puluh ribu. Seronok. Keluar-keluar bank. lintas jalan. Kereta hentam. Mati. Mau tu fajiah. Tak tahu. Jadi. Apa gunanya harta yang banyak. Maka benda ni lah yang disebut. Orang yang cerdik orang yang mandana nafsahu wa amila lima ba'da mau orang yang boleh kawal hawa nafsu dan melakukan amal ibadah bagi untuk sesudah mati nanti yang tu sebab segala nikmat di dunia itu amatlah kecil berbanding nikmat di akhirat tuan-tuan tengok, -tengok mu tiga Allah Taala sebut di dalam al-Quran baru tadi saya baca ayat ni yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim Nanti kita akan ada, kita akan hadiri satu hari. Iaitu hari pada hari akhirat. Lepas matilah. Yang mana hari itu, la yanfa'umalun wala banun. Tak ada guna lagi bagi harta benda. Anak-anak pun tak ada faedah. Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan orang yang balik jumpa Allah dalam keadaan hati yang bersih, hati yang sejahtera. Qalbun, hati terbahagi pada tiga. Kita dah pernah bahas dulu. Hati terbahagi pada tiga. Kita dah pernah bahas dulu. Yang pertama, Qalbun Salim. Hati yang sejahtera. Nak tengok hati yang sejahtera, tuan-tuan cek diri sendiri. Tuan-tuan tak -tuan tengok orang lain. Cek diri sendiri. Yang pertama, Qalbun Salim ni macam mana? Orang tegur dia, dia terima. Orang tegur dia, dia terima. Tegur lah macam mana pun. Ni Mat, hari ni aku tengok Mat. Dengan semayang pun lambat. Dengan gaji, dapat-dapat gaji duit kat Mu'ham pun tak bagi. Bagilah. Okey, okay, insyaAllah okay, aku akan buat. Qalbun salim. Tapi jangan jadi hati yang kedua dan ketiga. Qalbun marid, nombor dua. Hati yang sakit. Dan yang ketiga, Qalbun mayid. Hati yang mati. Menurut Imam Al-Ghazali. Hati yang sakit apa dia? Tak boleh tengok orang lebih pada dia. Dia tengok orang lain lebih pada dia, tengok-tengok. Eh, anak dia ni dapat 9A. Anak dia dapat sebelah a Eh, ya lah tu. Hang nampak je dia, anak dia sebelah a tu. Silat-silat dalam periksa, tiru orang tu. Hang nampak. Hang tengok dia duduk sebelah siapa? Dia duduk sebelah anak Kak Mah kot. Anak Kak Mah betul lah dari dulu cerdik. UPSR 5A, PMR 9A. Tak pelik SPM dia sebelah a Ni anak Kak Lin, hang tengok Lin Anak Lin. Dapat juga 10A. Tengok dia periksa duduk sebelah siapa? Duduk sebelah anak Kak Mah. Memanglah sebelah A duduk meniru je lah. Nampak? Cemburu. Hati sakit. Qalbun marid. Tapi yang kita takut juga. Qalbun mayit. Hati mati. Hati mati ni bertentangan dengan hati yang sejahtera. Bila orang tengok mat. Hang semayang pun lambat mat. Duit gaji pun tak bagi kamu ang. Ni, ni. Mat tu balik-balik. Awak ingat, bagus ingat. Kan? Ni tak usah kacau lah, hai orang. Kan? Gaji tu duit aku, bukan duit yang. Aku tahu lah apa yang aku nak buat. Bak semayang, tak usah tegur aku. Aku semayang dah 25 tahun kot. Tak usah tegur aku. Hang confirm syurga tak? kan? Aku pun sama. So, jaga aku buat masing-masing. Qalbun mayyit. -masing, eh? Clear? Tak payah tengok orang lain. Tengok kita sendiri. Bagaimana bila kita menerima teguran orang. Kan parking tempat salah contoh. Dia parking tempat kotak penceramah. Contoh ni contoh. Kan ada depan tu kotak kotak parking kan. Depan tu kotak parking penceramah. Dia parking. Contoh saya pergi tengok. Abang. Okay, macam tadi. Contoh. Cerita pasal kalbun mayat. Kan. Hati yang mati. Sama kan Parking kereta contoh ada kotak khas untuk penceramah. Dah tulis bawah tu besar. Dia parking. Contoh saya pergi tengok. Abang, ubah kereta depan sikit bang. Awak, siapa? apa? Ni parking penceramah. Punya banyak parking lagi. Pilih parking awak hangat ustaz hebat sangat. Oh, oh. Tentang. Kan? Tapi tak berlaku di masjid ni lah. Ada masjid yang pernah berlaku lah. Ada kan ha, ada pernah ambil ustaz ni jalan sikit tak mau eh ha, tu ada ayat yang pernah kena jalan sikit pun tak mau eh orang ambil parking dia sikit pun hingak nak mampu eh. tu modak sembang bab agama ha, tak, tak. senang nak cakap dengan orang kan yang tu lah jadi kita tak tengok orang lain tengok diri sendiri tengok diri sendiri kan adakah kita qalbun salim qalbun marid ataupun qalbun mayit hati yang sejahtera hati yang bersih yang kedua hati yang sakit tak boleh tengok orang lebih dan sebagainya dan hati yang ketiga hati yang mati takkan boleh menerima teguran kalau orang tegur pasti balas balik dengan benda yang menyakitkan hati orang. Cantum noh tonton. Baik. Baik, yang keempat orang yang lemah termasuk di kalangan mereka orang Islam dan juga bukan Islam. Yang lemah ni mudah faham ada orang yang mengikut hawa nafsu. Itu dia kategori orang yang lemah. Dia bukan tak percaya dengan Allah, percaya. Tapi hawa nafsu itu terlalu menggoda diri dia. Terlalu kuat untuk diatasi. Maka dia di kalangan golongan orang yang lemah. Dan yang kelima, berdasarkan hadis Nabi, huwa ha wa tamanna 'ala Allahil amani. Orang yang kuat berangan-angan. Kalau berangan dia buat tak apa. Hak ni yang lemah ni jenis berangan saja. Duk bangan, atas katil Aku nanti kalau masuk syurga bida dari tak kurang pada tiga Mesti duduk dengan aku Tak kurang pada tiga Bini pun dua orang Takkan bida dari tiga je Kurang-kurang mualima Duk pangan Padahal tengah duduk atas katil tu azan Duk bangan sampai masuk azan waktu lain Duk bangan tu Jenis boleh angan-angan Angan-angan ni sekali dengan amalan Okey tapi yang dalam ni disebut apa? Dia berangan-angan akan tetapi tidak mahu tunduk pada perintah Allah. Nak syurga tapi tak mahu amal. Mana boleh? Nak syurga tanpa amal? Tak boleh. Sebab itulah orang yang watamanna ala Allahi amani golongan yang golongan yang boleh dikategorikan golongan yang pemalas, golongan yang lemah, menipu diri sendiri. Dia tahu Allah Ta'ala bagi syurga, Allah Ta'ala sediakan syurga. Dan Allah bagi tahu cara nak masuk syurga macam mana dengan rahmat Allah. Nak macam mana nak dapatkan rahmat Allah. Salah satu dia adalah dengan amal dan ibadah. Buatlah. Buat je lah. Yang tu. Tapi tak dia hanya berangan-angan sahaja. Yang tu. Sebab apa jenis golongan yang ni. Dia pasrah serah nasib pada Allah. Dia biar, biar. Jadi apa menjadi ah. Ya. Macam tadi kita sebut. Allah kan maha pengampun. Kan Allah kan maha penerima taubat. Tuan-tuan, jangan main-main dengan sifat baik Allah. Apa maksud dia? Kita tahu Allah Ta'ala tu ghafur, tawab. Allah Ta'ala tu maha pengampun. Maha penerima taubat. Tiba-tiba kita kata, tak apa. Minum arak dulu lah ni. Nanti kita taubat nah. Kan Allah maha penerima taubat. Jangan. Dosa besar. Malahan kata ulama, orang yang sengaja buat macam tu, taubat dia ditolak oleh Allah SWT. Wa Walayyazubillah. Dia tahu Allah tak nak taubat. Ni dia tahu nak minum arak kan contoh dia nak minum arak. Tak apa hari ni aku minum Allah Taala aku kan Maha Pemurah. Allah Taala kan Maha Pengampun dosa. Minum dulu hari ni nanti esok kita taubat lah. Orang hak lagu tu kemungkinan besar kata ulama taubat dia ditolak oleh Allah. Tu dalam konteks arak lah. Sama juga judi ke zina ke mencuri kah. tak apa Allah Taala tu Maha Pemurah. Jangan. Kan itu golongan yang hanya berangan-angan dan nyantuk. Baik. Kesimpulan pada hadis ini hari ini. Yang pertama orang yang cerdik, orang yang berakal itu adalah orang yang beriman dia buat sekali dengan amal dan ibadah. Sesuai dengan apa yang Allah Taala ajak. Mudah faham tuan-tuan. Jadi orang cerdik jena dia tahu satu hari dia mati, dia buat persiapan amalan untuk menghadapi hari kematian dan selepas nanti. Yang kedua, orang yang tunduk pada hawa nafsu itu adalah orang yang lemah. Ini baru betul lemah. Tu ikut hawa nafsu. Sebab hawa nafsu kalau diteruti Nabi sebut apa tadi? Muhlikah akan merosakkan diri kamu. Yang tu. Dan yang ketiga, orang mukmin sama sekali kalau betul-betul dia beriman, dia takkan berangan-angan lebih daripada apa yang sepatutnya. Sebab dia tahu Allah Ta'ala tu maha adil. Hang buat amalan, Allah bagi. Mana mungkin hang pi minum arak, mana mungkin hang main judi, mana mungkin hang pi mencuri. Tiba-tiba hana Allah Taala adil masukkan hang dalam syurga. Mana mungkin? Maka golongan tersebut adalah golongan yang lemah yang berangan kepada Allah tanpa munasabah. Kemudian doa tanpa amalan dan bertawakal tanpa ada usaha. Tuan-tuan, banyakkan amal ibadah, anggaplah apa yang kita buat hari ini untuk kesenangan kita. Sopar kita naik atas lebuh raya, buat jalan kan. Lepas tu dia bubuh, apa? Dia debuh signboard. Kesulitan hari ini untuk kesenangan masa depan. Betul tak? Ya? Tuan-tuan pernah tengok? Orang duk korek jalan, Bawah -bawah kan kita lalu-lalu. Aloh, waktu-waktu ni juga dia nak korek jalan. Tengah duk marah-marah ada signboard depan. Jangan marah kesulitan hari ini untuk kesenangan anda masa depan. Macam tu tuan-tuan pulun buat amanah ibadah bukan untuk orang lain untuk kita juga kita susah hari ini kita senang sesudah mati wallahu taala a'lam. kita berhenti tengok tuan-tuan auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim allahumma arinal <tuh> haqqo haqqan warzuqna ittiba'ahu warinal batila batilan warzuqna ijtinabahu اللهم جنبنا من منكرات الاخلاق والعمل والاهواء والادواء ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والحمد لله رب العالمين اقول قبل هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته